Sementara itu, jenazah anggota kumpulan senario Airham Hamdan Ramli selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Tambun 11.28 malam tadi. Terdahulu, van yang membawa jenazah Hamdan tiba di Masjid Abu Ubaidah, Taman Perpaduan pada pukul 10.10 malam, disusuli solat jenazah. Lebih 200 ahli keluarga, rakan artis serta kenalan hadir bagi memberi penghormatan terakhir kepada Airham. Turut hadir 5 ahli kumpulan senario yang lain, Wahid, Azli, Ilya, Yasin dan Mazlan. Airham menghembuskan nafas terakhir pada pukul 12.50 tengah hari semalam di Hospital Sultanah Aminah HSA, Johor Bahru. Airham meninggalkan seorang balu dan 4 cahaya mata.